Berita terkini. Jawatan kuasa FAM akan tentukan nasib Tan Cheng Ho. Skuad Harimau Malaya dikecam hebat susulan kekalahan 4-1 kepada Indonesia dalam aksi terakhir kumpulan B saingan Piala Suzuki di Stadium Nasional Singapura kemarin. Reaksi negatif itu bukan sahaja kerana kekalahan besar di tangan Indonesia, malah juga kerana kekecewaan apabila Malaysia gagal melangkah ke separuh akhir. Paling teruk dikecam adalah Tan Cheng Ho. Ramai netizen mendesak bekas pengendali Kedah itu melepaskan jawatannya sebagai ketua jurulatih skuad Harimau Malaya. Sebelum itu, jika korang suka dengan info yang saya sampaikan atau suka dengan cara penyampaian saya di dalam video ini, bantu saya dengan dua cara. Klik butang like dan butang loceng untuk notifikasi supaya korang tidak terlepas untuk setiap info menarik di masa yang akan datang. Sumber rujukan ulasan ini akan dikreditkan daripada artikel BH Online yang ditulis oleh Zulfaizan Mansor. Terima kasih, mari teruskan tajuk utama kita. Timbalan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, Datuk Muhammad Yusof Mahadi ketika mengulas isu itu menjelaskan pihaknya menyerahkan segala keputusan mengenai masa depan Tan Cheng Ho kepada Jawatan Kuasa Pengurusan Pasukan Kebangsaan yang dipengerusikan oleh Presiden FAM, Datuk Hamidan Mohamad Amin. Beliau yang juga pengurus Pasukan Kebangsaan berkata, dia dan Tan Cheng Ho akan membentangkan laporan prestasi skuad Harimau Malaya sepanjang kempen Piala AFF Suzuki 2020 pada mesyuarat jawatan kuasa berkenaan yang mungkin diadakan bulan depan. Bagi saya, desakan untuk jurulatih letak jawatan memang biasa berlaku setiap kali pasukan kalah. Namun, kami akan mempertimbangkan serta memberi perhatian dan perkara itu kita akan serah kepada jawatan kuasa pengurusan pasukan kebangsaan untuk menentukannya apabila laporan dibentangkan pada mesyuarat jawatan kuasa itu nanti. Kita akan minta jurulatih menyediakan laporan dan saya sendiri juga akan menyediakan laporan sebagai pengurus untuk dibawa dan dibentangkan pada mesyuarat berkenaan sebelum tindakan lanjut dapat diambil, katanya kepada BH Sukan. Mengulas mengenai kekalahan di tangan Indonesia, Muhammad Yusof mengakui seluruh pasukan kecewa dengan keputusan perlawanan itu yang menyaksikan skuad Harimau Malaya gagal mencapai sasaran untuk layak ke final. Kalau kita lihat beberapa pasukan yang bersaing untuk kali ini, memang jelas telah membuat persiapan yang lebih baik dari kita. Secara keseluruhan, saya kecewa dengan keputusan itu dan ia menyebabkan kita gagal mencapai sasaran yang kita sasarkan, iaitu layak ke final, katanya. Dalam pada masa yang sama, FAM akan mengambil tanggungjawab atas kegagalan Harimau Malaya. Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, akan bertanggungjawab sepenuhnya atas kegagalan pasukan kebangsaan yang gagal mara ke peringkat separuh akhir saingan Piala AFF Suzuki 2020 di Singapura. FAM dalam satu kenyataan hari ini berkata, Presidennya Datuk Hamidan Mohamad Amin sudah mengarahkan pengurusan pasukan kebangsaan untuk mengemukakan laporan bedah siasat dan analisis lengkap berkenaan prestasi skuad Harimau Malaya. Laporan mengenai prestasi pasukan kebangsaan sepanjang kempen di Singapura itu perlu dikemukakan kepada Jawatan Kuasa Pengurusan Pasukan Kebangsaan dalam masa terdekat. Setiausaha Agong FAM, Muhammad Saifuddin Abu Bakar dalam kenyataan yang sama berkata, laporan bedah siasat itu akan diteliti oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Pasukan Kebangsaan sebelum dibentangkan pada mesyuarat Jawatan Kuasa Eksekutif FAM. Jadi, apa pandangan korang semua tentang berita ini? Seperti biasa, jangan lupa tinggalkan komen dan pendapat peribadi anda semua di bawah. Terima kasih.